Saya ingat memulakan dengan satu apa, perkara yang semua kita tahu Tapi kita akan bahaskan <coughs> kemudian Saya rasa kita kena ingatkan satu perkara yang Allah pesan Allah pesan dalam surah Al-Ahqaf Allah menyebut Wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana. Kami berpesan kepada insan supaya melakukan ihsan kepada kedua ibu bapanya. Dalam Islam kita selalu dengar khatib selalu baca Inna Allah ya adli wal wal ihsan. Allah memerintahkan adil dan ihsan. Al Imam Fakhrul Razi menyebut bahawasanya keseluruhan syariat Islam ini berada pada adil dan ihsan. Pada adil dan ihsan. Adil dalam erti kata setiap orang mendapat hak seperti mana yang dia berhak. Tetapi ihsan dia dapat lebih daripada yang dia berhak. Bila kita nak kahwin kitab fiqah kata suami kena beri kepada isteri makan macam mana orang lain makanlah berdasarkan kemampuan dia kan la yunfiqu sa'atin apa min sa'ati dan satu orang yang berkemampuan belanja berdasarkan apa yang dia kemampuan dia tapi dia akan sebut kita suami siapkan baju musim panas musim sejuk makan seperti mana orang lain makan, kena bagi beri kenyang, boleh makan lah, isteri dia kena makan. Kalau isteri kata, abang, hari ni ingat nak makan Kentucky ya. Suami kata sebenarnya masa abang ambil kursus kekeluargaan Islam tak termasuklah tanggungjawab suami memberi isteri makan KFC. tak termasuk. Kalau abang tak bagi pun abang tak berdosa Abang belilah tudung macam ni, baju macam ni orang Tanggungjawab suami pakai dengan kadar yang mana isteri dia ada pakai. Dua lai ke tiga lai setahun, itulah tanggungjawab abang. Kita kata hak tanggungjawab tu adil. Tapi yang lebih itu ihsan. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan agama ini semua hukum hakamnya termasuk usan rumah tangga, hubungan suami dan isteri, anak dan bapa berkitar bukan soal adil semata-mata tapi soal ihsan. Inna Allah ihsan ala kulli syai. Allah tulis ihsan di atas semua benda. Ini saya sebut berapa banyak tempat. Sebab tu orang tak respect kat dunia Islam. Nabi kata inna Allah ihsan ala kulli syait fa idha qataltum fa ahsinu qitla wa idha dhabahtum fa ahsinu dhabha fal ahadukum syafrata wal yurih dhabihata Allah tulis ihsan untuk semua perkara siapa yang bunuh bunuh dengan elok siapa yang semelih semelih dengan elok tajamkan pisau kamu rehatkan haiwan kamu tuan-tuan pergi ke dunia orang Islam tak tambah musim korban nak nak tombangkan lembu. Lembu terkejut dah sebelum mati. Bukan lembu je terkejut. Yang duk tengok pun terkejut. Tarik kaki kanan, kaki kiri, rebah kat sini, rebah. Kalau mana-mana orang daripada dunia barat ke apa, mari tengok. Orang kata tak ada hak haiwan dalam dunia Islam ni. Sedangkan Nabi kata, Fal -yurih Rehatkan haiwan itu. Nabi tengok satu orang asah pisau di hadapan haiwan yang nak disembelih. Nabi kata atumita taha maita mautat. Afala haddatta shafrata qabla an tudji'a? Mengapa kau tidak tajamkan pisaumu sebelum engkau tombangkan dia? Simpati ke haiwan tu. Sekarang dunia barat, saya pergi ke New Zealand. Tonton pergi ke New Zealand, tonton tengok dia punya farm di lembu dia. Banyak Punya santun dan sopan Ada hak haiwan Mari dunia Islam cakap tentang Ihsan, Islam way of life Agama untuk semua Agama untuk alam Agama perdamaian Tombang lembu korban pun satu kampung riuh Kita tidak memahami essence Kita tidak memahami makasid kepada agama Kita tidak mempunyai nilai-nilai peradaban dalam agama sebab tu kadang-kadang kes-kes pukul isteri malu dunia Islam banyak. Kerana kita mengambil part of Islam. Satu bahagian daripada Islam. Kita tidak mengambil keseluruhan gambaran Islam itu. Nabi bukan kata bila orang sebut barang yang halal, macam saya kata tadi, barang yang halal, yang dia terfikir ialah pergi semleh, ambil pisau, potong tengkuk. Bahagian halkum urat murai halal haiwan. Tapi Nabi tidak melihat seperti itu. Nabi melihat daripada mana bagaimana haiwan itu dilayan sehingga dia disembelih. Bila kata nak halal bagi isteri pi menikah eh. Tapi Quran kita akan tengok berbeza nanti. Macam mana melayan sehingga soal seks dan seumpamanya, kesantunannya, kehalusan budinya yang sebenarnya memberikan gambaran tentang keindahan agama.